Janganlah guys buat kat ni guys public. Alright, Kumiko. Welcome to Mobile Legends. Dota, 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 kalau lambat, kalau boleh lambat kat sana, aku mesti bom biru dia. Nothing feels better. Harap tak ada pergi mana. Oh! Ni tipu kata nak lambatkan, nak lambatkan pun. Not bad. Kenapa tak check pun tadi? Alone. Janganlah guys, kena angka tu. Tapi boleh je tu. Sebab salah aku kena. Sebab salah aku kena macam tu kak, boleh ke? Nothing feels better than playing with blood. Tak pula. I shall regain what I deserve. There's never. Not bad. One fatal blow is more than enough. Betul lah pilih backup. Problem betul. Eh, saya ada telur je kuatang. Ya. Lima tau. Tahu tu. Tak, aku boleh ambil kecil ni je. Tapi kalau dia dapat tu, okey ni FSA ni. Ui, ni pula otak dia. Haa, dia dapat. Aku nak bagi Ali level ni. Mati tu dia dengan kau ni. Haa. Ali tak ada buff eh. So, nanti dia sakit. Ni siapa yang dalam match kau? Siapa yang dalam match? Not bad. Tak dia ambil mesin tu korang. Oh, bawah aku. Lagi kau Ali ambil. Kalau hari-hari yang terus nak ada control guys, hantu lah. Tak end lagi tahun, tak end tak control. Ni ambil betul lah. Alone,
Kenapa betul? Kenapa betul budak tu macam tak nak tolong? Ya, 2 second, 2 second, 2 second. Dah. Tak ada selika kan now. Ya, bukan tu. Ada lagi. Jangan-jangan. Saya dulu, saya kamera. Playing with blades. Eh, boleh kill dulu tu. Wow, itu memang aku mati ni. Tidak aku mati kan. Just undertake. Thank you. There's enough a final move. Oh, it's not ready. Never, I want to kill. Nah, kali ini tak datang. Orang ni kalau tepil tu lubang tak nak berapa. Cikgu on kamera, kamera on. Kamera on ke? Kamera tu on. There's never a problem. Tak ada. Tapi aku tak ada ni tu. Dia ambil atas tu, dia tak ada. Kena tu tak ada flick tau. Your team destroyed the turret. Kami atas sekejap. Akhirnya hati belum lah. Dah guys, saya dah serius gaming. Serius gamong. Kena jamong memang kicap lah guys. Kena guys. Mati 4 second. Oh, kita boleh end Selena. Selena tak ada flicker lagi. Nah, kan Selena kan. One fatal blow is more than enough. Avoid the
Oh, kena arrow cok. Ii, arrownya. Goblok, goblok kali, goblok kali. Ya, ya. Orang boleh lock ni, tapi jangan bagi lah. Juga sampai lagi empat kat kododak. Mana lah aku tahu guys. Yo, stand. Biasa juga apa yang laju. Eh, don't lock cok. Okay, boleh mati tuan tu. Mati tuan tu. Eh, kalau bunuh Ali tu lah. Aku talak, aku talak. Aduh, dia dapat loot juga ah. Dapat tadi. Tak apa, loot ni boleh kelih lagi. Sebab dua orang mati. Eh, mid, mid, mid. Jangan bagi mid. Biar dorang seksa mid, mid tu. Biar dorang tercungak-cungak. Aduh, lag kat sana eh. Biasa aku lag ni. Aduh, aku tak suka tu kadang-kadang macam ni. Nothing feels better. Hello. Apa tu guys? Alah, hai. Blok. Dia bukan lag ML guys. Dia lag ML, bukan lag internet saya. Kalau lag internet saya, saya live ni okey je. Korang faham tak? Live ni okey. Kalau internet rumah problem, live saya okey masalah ni lag ML punya. Lah. Ya aku lag bodoh betul lah. ML aku okey je. Live okey, ML goblok. Alah, ML, ML. Korang tengok sini ya, live saya okey guys. Takkanlah sekali. Ada orang off wifi. Orang off wifi, mestilah tak boleh pakai guys. Ya Allah. Mestilah live saya padam. Apakah soalan korang guys? Kan soalan saya okey je tu. Left saya okey dah. Eh, dulu ML aku tak tahu berapa tu. Left aku okey je. Tapi kalau left life, faham lah juga. Nak tangkap aku tu. Ada bateri. Aku tak tahu dulu kenapa dulu internet aku ni. Bukan internet tau, dia ML goblok ni. Dia nak lock tu. Pergi je dia lock tu lalu tengah tu.
pergi ke Ali terus. Yang lain tu dia, pergi ke Ali. Aku kena lock jap lah banyak. Ya, aku kena bawa lah lock tu korang kena. Aduh, hai, pahal Kalina dekat sini pula. Dah dapat keluar ni. Sekejap api duduk. Mini keluar. Cuma tadi rupa sah. Wah, kau ada skill buat tiba-tiba pahal ni. Tidak, kau kena banyak. Nothing feels better than playing with blades. Ya, aku tolak bawah aja. I shall begin what I deserve. Not bad. One sword reflects one sword. Oh, he's not ready. Kenapa aku main DC suara MS aja? Takai lah, akan tak boleh lah. Tapi ni kalau lock aku laju tau. Lock aku tepik. Sekejap guys, ambil bar sekejap guys. One fatal blow is more than enough. Not bad. Alone is another word for strength. Fatal blow. One sword reflects one spot. Nothing feels better than plenty blades. Not bad. Not bad.
Lali dia hilang tu. Aku tolak bawah ni. Eh, boleh hidup kaca orang tu. Eh. One fatal blow is more than enough. Tak, aku dapat tahu. Aku dapat tahu, aku dapat tahu. Dia beli motor tu. Kau yang banyak. Avoid it or just take it. Hey. Hero. Is another word for splendid. Yelah, kalau aku giflit kau boleh tahan doang ke leh? Boleh? Halang. Jangan pergi balik. Suka dia ni lah, Ruby lah. Ya, aku try datang lah. Yelah, aku datang lah. Oh, suka dia ni tu. Oh, dia flicker cok. Laju betul je sikit. Laju lah guys. Tunggu guys. Kena buat apa tu guys? Aku tarik lah ke tu lah. Kau tu alam. Nah, tu mati belakang tu dua orang. Boleh dia pergi lah. Eh, keluar dari Xbox tu. Ada sakit kat sini. Mati tu lah sikit. Dah, dorang balik. Jalan, janganlah. Dah, mati kau tu. Tak boleh lah. Dia life dia kuat tu. Nothing feels better than playing with players. Ini buat ambil bomb eh. Let's go cik, kalau dia sakit amat. Tak, dia tak sakit sangat guys. Ini dah late game, beli motor dia. Tapi ni kalau nak end memang kena dia speed tu. Buat kasut tu sikit lah. Ni nak end ni game ni. Agak tunggu dia guys. Aku rasa kalau kau nak tarik, tarik akai je tu paling relevan. Kalau dia lompat lah. Sebab kalau dia anti auto tolak ke belakang ni. Dino ke situ nak Dino di gila. Sebab tu yang susah sikit tak guna tu. Aku buat air tu dia. Yelah tu untuk kau seorang. Kalau ni kalau kau tak ada. Haa. Kau kau ke depan ni kat belakang tu. Kau tu be champion belakang tu. Kau nak bantai belakang tu.
There's never a final mission. Nah, tak boleh kaitan pula. Minta lagi, jaya kutip. Lali di immortal. I want to kill. Avoid it or just undertake it. Pada motel pula. Dia tak ada apa tu leh. Tapi ada rugi balik. Eh jom jom pula ni. Saya tak boleh buat apa. Lawan bertiga je dah. Member dia tu buat sana. Kita dapat tahu, kita dapat tahu. Tantan, tantan, tantan. Don't panic bro. Taik dia banyak siwet. Kau tak? Kau tahu Xbox tu pandai babi tadi. Aku ketuk-ketuk dia tak ada immortal kan. Tiba-tiba nanti aku nak ketuk sekali lagi kan. Dia beli immortal kan, nak mati. So, kira dia siap kasi, dia siap kasi tarung. Oh, dia dapat benda tu. Ni aku redor lah kan, kalau aku dapat. Aku tak boleh nak tahan. Korang tolong ketuk lah. Ya, okay, akhir tu dapat aku dah. Ah, kena baik. Oh, aku dah tolong dapat kalut tu. Korang lah, aku sudah bawa bawa. Walau boleh belah-belah je tu. Siapa yang boleh belah-belah je tu. Biar je tu, terus-terus. Tinggal je, tapi yang boleh gerak-gerak. Daripada korang tunjuk cuan, nak ikut semati. Dia teluk terbancin. Ha, tak apa. Nah, sebenarnya boleh bunuh meh. Ah, baik. Asal aku boleh kena ada. Weh, sekarang tak apa kan. Saya dah dapat kalut guys. Dah, saya dah tolong bagikan masa sikit lah. Korang tolong defend dia. Aduh, ayah macam mana ni? Kita lagi nak ni? Aku tak tahu dia nak beli apa. Eh, mid. Dia orang beli mid tu. Korang balik lah di family dalam. Aku dah nak hidup. Wave kita pun jauh atas bawah. Jangan risau. Mid je. Eh, dia balik tu. Ruby balik. Mantai yang depan ni. Tak pandai tak masuk arah itu. Eh, tolonglah. Okey. Ya, tak kait. Mavi buff ni dah macam aku tak pakai retri lah. Buff ni dah macam super aku tak pakai retri je. Tak. Aku tak ada duit, cok. Duit aku habis. Beli ni. Oh, dah habis dia aku. Aku tak ada duit lah. Agar tak ada duit bro. Duit aku batu je. Dia nabur je. Janganlah curi aku punya internet. Aku dah tak ada duit. Aku curi duit aku lagi. Bukan tak buat kau tak lagi. Dia nak bunuh tu lah nanti ada. Ya, thank you untuk nombor satu star guys. Terima kasih guys, first star guys. Dia selalu tak nak bunuh tu baru dia keluarkan ni tu, immortal dia. Yeah.
deserve. Avoid it or just undertake it. Not bad. Waduh, bawah aku dah macam lot bro. Keras bro lot dia. Keras sayang. Tolonglah. Sakitnya otak aku nak main. Never a final mission. Yeah, dia dah hilang. Dia orang kat alai tu. Dia kat alai. Kacoi. Main, jangan mati main. Elok je, tak boleh elok. Kita tak boleh elok laju tu. Kita boleh elok laju. Oh, tu lah guys. Saya tak tahu nak beli apa guys. Dia jual itu saya. Dah no, macam-macam item aku beli lah. Saya tak tahu nak beli apa lagi. Yang ni memang cari nak menang split lah ni. Sebab elok tu dah lambat. Lambat sangat tu nak start tu. Sebab dah keras. Eh tu nak balik. Tak boleh aim pun ni. Eh lock tu tengok jap. Dia kena memerlukan pertolongan ni. Tiga wave bodoh dia. Eh, tolak aku bajak. Bila ni boleh clear lagi, save dekat aku. Save. Sorry, lock dia boleh clear ni. Kita clear sikit-sikit eh. Aku ada motor ke tak ada ni? Tak lock tu clear sikit-sikit tu. Sorry. Aku rasa aku boleh kill si ni. Kau boleh tahan tu? Weh, aku tahan minion pun nak mati cok ni aku. Boleh tu. Ah, rakitnya otak aku. Guys! Defeat. Itulah tu. Kenapa tak buang kasut? Tak boleh kan kasut tu nak retro orang. Eh, sakit lah otak aku macam ni.